Assalamualaikum. Okey, hari ini hari pertama PKP 3.0. So, jom kita tengok macam mana laluan highway dekat KL ni ataupun jalan dekat KL ni. Baik, kita tengok. Okey. Hari ni abang bawa Wai Suku je. So, ni saya on the way balik kerja. So, nampak tak sebelah kanan tu? Ini okey, ini highway Sungai Besi, apa ni, Sungai Besi okey, menghala ke Kuala Lumpur. Baik, sekarang ni jam lebih kurang dalam pukul 5.20. Tak banyak kenderaan yang nak masuk KL, yang nak keluar daripada KL pun tak banyak. Okey, sebab hari ni PKP 1, apa ni, hari pertama pada hari ni. So, weh, sedap bawa motor macam ni, boleh tekan 130 siut. Selalu kat sini jam sel. Memang best. Kat sini pun selalu dulu jam juga ni. Kalau kata hari kerja biasa, memang jam lah. Sebab kita apa ni, simpangan dekat sini memang selalu jam lah. Sampailah kat depan tanah tu yang nak pergi ke Seputih, Mid Valley. Kat situ lah ni simpang ni. Sini pun selalu jam ni. Hari ni lengang. Ada kenderaan, bukan tak ada langsung. Ni apa ni, orang-orang yang bekerja lah, yang ada dibenarkan untuk bekerja. So, dia orang nak balik kerja jugalah ni. Kat sini pun sini selalunya tak jam sangat. Sambil layan ride ni, okay. Kalau nampak dalam video lah, kalau nampak lah, okay, saya baru lepas tugas. Kalau nampak lengan baju saya pun, kalau rasanya nampak lengan je kot sikit. Saya pakai loreng hari ni, pakai celoreng. So orang akan tahulah kalau pakai celoreng tu saya ni kerja apa. Okay, sebab selama ni ada yang tertanya-tanya, saya ni kerja apa, abang ni kerja apa kan. Okay. Right. So dekat apa ni, TUDM Sungai Besi ni, sini pun selalu juga jam ni. Okay, kat sini memang selalu jam. Baik, sekarang kita masuk jalan istana. Jalan ni pun selalu jam. Kalau petang balik kerja, time-time ni memang jam gila. Okay, tapi kalau dalam video ni tuan-tuan boleh tengok lah, disebabkan PKP 3.0 ni, macam lockdown yang pertama balik lah, yang macam pertama kali Malaysia buat tu. So macam ni lah dulu. Tetapi dulu lagi ngeri. Sebab dulu saya selalu balik bertugas lebih kurang dalam pukul 12 malam daripada Sungai Besi nak balik ke rumah saya dekat Ulu Yam tu. Saya boleh berani cakap lah, sepanjang PKP tu sebiji kenderaan je saya jumpa. Lain-lain saya seorang je atas jalan. Okay, so aman betul lah hari ni. Sedapnya bawa motor, kereta tak ada. Aman. Ini dekat jalan istana, istana lama eh. Sini selalu juga jam. Sekarang kita masuk jalan Sultan Abdul Halim ataupun dulu orang panggil jalan Duta. Alright. Kat sini pun selalu sama juga jam. Tapi macam dalam video tu tuan-tuan tengok, kosong, babe, kosong.
Ada sebiji, tak banyak pun bagi saya, sikit sangat lah kereta ni. Kereta bas-bas biasalah. Memang clear lah. Boleh duduk tengah-tengah jalan ni, bawa ni. Memang sedap. Sedap memecut, tetapi kena hati-hati sebab bila kenderaan tak banyak macam ni, kereta yang kat tengah jalan ni pun sebenarnya dia orang ni laju ni. Okey, kalau tengok meter saya, kalau nampak lah, dalam speed sekarang ni saya bawa dalam 115 120. So kereta depan tu, we king. Ooh, king of the road, my V. Right. Okey lah. Oh, depan ni ada dua orang abang polis balik kerja. Tumpang lalu bang. Hai. Kat sini selalu jam. So kejap lagi kita tengok jalan kucing pula macam mana. Saya akan masuk jalan kucing untuk mengalah Gulu Yam. Sedapnya bila pakai apa ni, quick shifter ni, tak payah drop minyak, tak payah tarik clutch, masuk je gear. Oh, memang sedap lah babe. Saya pakai eraser quick shifter. Okey, sekarang ni suasana kat jalan kucing. Okey, kalau jalan kucing ni mungkin orang yang nak balik ke Batu Cave, Selayang, Rawang dan Hala, menghala utara Kuala Lumpur balik kerja, banyak sikit lah kereta. Alamak, gelap babe, hujan. Macam nak hujan je. Hey, gelap pun ke depan. Bukan gelap ke mana ni, dah kelabu dah, hujan dah start turun dah tu. Saya rasa tu harap-harap lah tak hujan. Memang hujan babe, memang hujan. Alamak, hujan. Lepas daripada Tesco tu tadi, hujan. Sekarang ni nak naik Rawak Batu Cave. Hujan lebat, selebat-lebatnya. Tapi okey lah, bikers kental, langgar saja. Saya tak duduk jambatan, saya akan jalan je. Kecuali betul-betul heavy sampai saya tak nampak langsung, baru saya berhenti. Alright. Sekarang ni kalau macam ni tak ada masalah, saya boleh lalu lagi. Memang lebat ni, memang hujan lebat. Alright. So alright, kita masuk jalan. Ish, kereta ni, astaghfirullahaladzim, bagilah signal po.
Nampak gaya macam akan lencun sampai kat rumah lah macam ni. Aduh, tak apalah, sabar je lah macam ni lah. Lumrah naik motor, basah kering itu normal. Okay. Cerah sikit tu, macam nak berhenti je hujan tu, tapi dah basah ni, alang-alang jalan je lah. Baiklah, sampai sini saja video saya untuk kali ni. And then terima kasih kepada yang share, like dan juga subscribe channel saya. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.